Kejadian tanah runtuh di Taman Melawati pagi Selasa dipercayai berpunca daripada kegagalan sistem pengaliran longkang di Jalan G2 yang tersumbat. Seramai 108 kanak-kanak yang diselamatkan menerusi Op Global membabitkan Global Equine Service and Business Holdings GISB mengalami masalah kecelaruan kognitif. Perbicaraan kes bekas personaliti televisyen Nur Jumaah Habib Mohamed yang didakwa menyebabkan kecederaan ke atas dua individu dan melakukan khianat akan bermula pada April dan Mei tahun hadapan di tiga mahkamah magistrate Kuala Lumpur. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.